Nama tokoh pemikir Muslim ini ialah Syed Muhammad Naqib bin Ali Al-Attas. Beliau dilahirkan pada 5 September 1931 di Bogor, Jawa Barat, Indonesia. Ayahnya bernama Syed Ali bin Abdullah Al-Attas berasal dari Arab dan berketurunan ulama dan ahli tasawuf yang terkenal dalam kalangan Sayyid. Manakala, ibunya bernama Syarifah Raguan Al-Idrus berketurunan Kerabat Raja dari Sunda Sukapura, Jawa Barat. Pendidikan Syed Muhammad Naqib bermula sejak beliau berumur 5 tahun. Pada tahun 1936 sehingga 1941, beliau memulakan pelajaran di Nyi Neng English Primary School di Johor Bahru. Seterusnya, pada tahun 1942 sehingga 1945, beliau kembali menetap di Jawa Barat dan belajar agama dan bahasa Arab di Madrasah Al-Urwatul Wusqa di Sukabumi. Pada tahun 1946 pula, Al-Attas kembali ke Johor dan melanjutkan pelajaran di Bukit Zahara School dan seterusnya di English College Johor Bahru sehingga tahun 1949. Beliau pernah mengikuti latihan ketenteraan dan kemudiannya melanjutkan pelajaran di Universiti Malaya. Tokoh ini telah pun banyak menyumbang dalam bidang keagamaan, falsafah, bahasa, budaya, kesusasteraan dan mempertingkatkan tahap nasionalisme di Malaysia khususnya. Sepanjang hayatnya sehingga kini, karya-karyanya juga banyak digunakan sebagai bahan rujukan dan kajian oleh para mahasiswa dan cendekiawan Islam. Syed Muhammad Naqib bin Ali Al-Attas diakui sebagai sarjana ulung dan pemikir Muslim yang telah memberikan sumbangan besar dalam pemikiran Islam kontemporari dan pendidikan Islam. Tokoh ini banyak menyumbang dalam menghasilkan karya-karya yang besar serta menyuntik semangat nasionalisme, pasapa dan juga tradisi masyarakat Melayu. Antara karya-karya yang telah dihasilkan oleh beliau ialah Islam and Secularism, Risalah untuk Kaum Muslimin, Islam dalam Sejarah dan Kebudayaan Melayu, The Concept of Education in Islam dan sebagainya. Jasa pengorbanan beliau kepada negara, khususnya kepada bangsa Melayu termasuklah UMNO, telah jelas menunjukkan kesungguhan beliau dalam pembinaan sesebuah bangsa. Selain itu, Dr. Syed Muhammad Naqib Al-Attas juga telah terlibat dalam merancang dan mereka bentuk bangunan kampus Institut Pemikiran Islam dan Ketemadunan Antarabangsa atau dikenali sebagai International Institute of Islam Thought and Civilization yang terletak di kampus Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau juga terlibat dalam melakarkan bendera UMNO yang bertunaskan kepada bangsa, bersendikan kepada Islam dan berpaksikan kepada Raja-Raja Melayu sebagai penaung sebuah negara yang berdaulat sebagaimana yang diminta oleh Dato' On Jaafar. Oleh sebab sumbangan-sumbangan beliau yang besar ini terhadap ketemadunan bangsa Melayu, agama Islam dan juga UMNO, beliau telah dianugerahkan dengan anugerah tokoh Melayu terbilang pada tahun 2011. Seterusnya, kita akan melihat mengenai pemikiran Syed Muhammad Naqib Al-Attas. Pemikiran yang pertama adalah mengenai hakikat manusia. Menurut Syed Muhammad Naqib Al-Attas, manusia merupakan haiwan yang rasional kerana memiliki kelebihan akal untuk berfikir. Di dalam Al-Quran, manusia dijelaskan dengan dua sifat yang dimiliki antara roh dan juga jasad. Menurutnya juga, tujuan sebenar manusia ialah mengikuti dan mengabdikan diri kepada Allah, sedangkan Islam adalah cara hidup manusia. Pemikiran yang kedua pula ialah pemikiran sekularisme. Menurut beliau, sekular adalah keadaan yang berlaku pada masa kini. Ia adalah sistem etika berdasarkan prinsip moral semula jadi dan bebas dari agama. Manusia yang memeluk sekularisme, mereka hanya memikirkan kehidupan dan kemajuan dunia sahaja tanpa memikirkan akhirat.
Yang ketiga, pemikiran di samping ilmu pengetahuan. Menurut Syed Muhammad Naqwi Al-Attas, ilmu pengetahuan adalah kedatangan makna sesuatu kepada jiwa dan sebaliknya. Makna sesuai dengan konsep Al-Quran, di sini kegunaan ilmu pengetahuan adalah untuk meyakinkan serta memahami secara nyata dan juga menghilangkan keraguan mengenai batas keraguan melalui kebijaksanaan. Yang terakhir, pemikiran mengenai bidang metafizik. Menurut Syed Muhammad Naqib Al-Attas, bidang metafizik adalah menunjukkan bahawa Islam ialah tasawuf, falsafah yang merupakan sistem yang menerangkan mengenai hakikat sebenar.